Nur Atira binti Rushami Zain. Beliau merupakan angkatan pertama pelajar program asasi pengurusan UUM pada tahun 2014. Beliau kemudiannya diterima melanjutkan pengajian dalam program ijazah sarjana muda falsafah, undang-undang dan perniagaan. Hasil usaha dan berkat doa serta dorongan kedua ibu bapa, Profesor Dr. Rushami Zain Yusof dan Puan Zaini Yusof, beliau telah berjaya memperolehi anugerah dekan pada setiap semester. Dan beliau memperolehi keputusan cemerlang 4 flat selama 7 semester berturut-turut. Beliau menamatkan pengajian dengan mendapat ijazah kelas pertama dengan PMK 3.99. Atas kecemerlangan yang ditunjukkan, beliau telah terpilih sebagai penerima biasiswa Majlis Raja-Raja semasa di tahun kedua. Dipersilakan Nur Atirah binti Rushami Zain.